Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat. Kita berjumpa lagi. Kita nak kongsi bencana yang terjadi kepada kelulut. Ini lumrah rasanya pada musim kemarau yang melampau. Amor tak tahu sama ada terjadi kepada sahabat-sahabat di luar sana. Suhu di daerah hamba ni cecah 40 darjah Celsius sahabat. Jadi suhu ni bukan main-main. Bila hamba cek kelulut hamba tadi, sekurang-kurangnya ada 3-4 sarang ataupun mungkin 5. Hak terkesannya lebih pada itu, tapi hak kritikal rasanya ada 4-5 sarang. Sekejap sahabat, hamba nampak musuh kelulut tu lipas. Sekejap kita ketuk lipas ni dulu. Okey, kena. Nampak? Nanti. Alright, kita sambung mana tadi. Bila musim panas ini, panas yang melampau, bukan panas sikit-sikit. Ini panas 40 darjah Celsius sahabat dah. Bila panas gini, petang tadi hamba ngecek, ni bawah pokok belimbing. Sini redup, sini redup. Situ hamba sudah buat satu program pemulihan kelulut ni. Hamba tukar log yang terkesan, tukar dengan log yang kuat di tempat redup dan log yang kuat letak di tempat redup yang lain dah. Hamba nak tunjuk rupa dalam topping macam mana kelulut yang terkesan teruk. Satu, kita boleh tengok muncung dia ni kering. Ini corong ni hamba ambil daripada, tambah daripada yang tadi tu, supaya besok pekerja tu akan datang ke sini. Sebilangan pekerja akan datang ke sini dah. Ini kelulut ni hamba beli 400 daripada seorang penjual kelulut lah. Tak sampai setahun lagi sahabat. 2023. Bulan berapa? Bulan 6, bulan 7 macam tu lah hamba beli. Kita tengok dalam ni. Sekejap hamba buka dapur. Tengok dalam ni hampir tiada. Ada tapi tidak ramai. Sedikit sahaja. Oops, kita tutup. Kena madu dia dah. Hamba tak sihat ada pertumpahan madu. Tadi hamba buka tadi menakutkan. Hampir langsung tidak ada sahabat. Ni ada sedikit saja, tidak ramai. Kelulut yang muda saja ada. Macam itu. Ini satu yang terkesan. Asalnya kelulut ni, ini yang nak bagi info kepada sobat lah. Dia duduk di tempat yang sudah redup, tapi masalahnya tidak redup sangat. Macam ini. Ini redup sangat. Ini bagus, dia tutup. Yang tadi dia langsung, bukan langsung, dia macam dia kena cahaya langsung separuh. Sebelah pagi dia selamat. Dia macam ni, log tadi duduk di situ. Sebelah pagi, log tadi duduk di sini. Yang beralih kan. Sebelah pagi dia selamat sebab atas ni pokok ceri. Bila petang, dia daripada matahari petang tu, lapang yang situ nampak tu kosong tu. Lapang tu. Lepas tu satu, bukan setakat cahaya matahari tu sendiri, suhu tu sendiri sahabat. Okey, itu satu. Itu yang hamba ni. Yang nombor dua, ini Mustafa Haif hamba buat dah. Sebab kelulut ni diserang hari tu. Serang ni bila kekurangan sumber. Mustafa Haif ni antara log yang hamba sayang lah. Ini okey, log perangkap Mustafa Haif. Bagi sesiapa yang tahu pasal Mustafa Haif, kotak di dalam kotak. Okey, ni satu kotak. Katalah ini lebar kotak sejengkal deh. Saiz dia sejengkal kali sejengkal. Lebih kurang 7 inci lah. Di dalam kotak ini ada ruang lebih kurang dalam senti setengah. Lepas tu ada satu lagi kotak. Tujuan dia untuk mengawal suhu, supaya suhu dia cantik. Corong dia tu sudah kering sikit. Ini merupakan satu kelulut aktif. Dan atas ni hamba letak kotak. Ni kayu merebau ni sahabat. Bawah kotak ni bukan plywood, kayu solid. Kita tunjuk dah. Sebelum ni separuh penuh. Dia punya ni. Tapi tengok ni. Tengok tu. Kosong, hampir kosong dia punya Dia tidak buat kantung madu pun ada sedikit sahaja. Tapi nasib baiklah keluluk dia masih ramai. Keluluk dia masih ramai. Ini pun hamba akan buat peneduh ni. Besok lah, hari ni hamba tak sempat deh. Ini bahana panas sahabat. Bila satu dia tak buat madu, tu tak apa lagi. Yang hamba paling takut dia lari lah. Dia lari. Macam tadi ada sedikit. Kita tunjuk semua yang terkesan. Hamba nak tunjuk semua yang terkesan. Sepatutnya ramailah keluluk ni. Dan hamba akan pindah 2-3 sarang malam ni. Tapi pindah ni pun bukan menyelesaikan 100%. Dia hanya membantu sedikit sahaja. Sebab walaupun kita teduh atas ni, contoh macam ini, tapi suhu keliling ni masih panas. Suhu dalam topping panas, suhu dalam log panas. Sesiapa yang ada log tebal macam ni, alhamdulillah. Tapi sesiapa yang ada log nipis, orang yang trim log dia, yang buat nipis supaya tidak berat untuk angkat, itu I wish you luck. Okey, kalau berada di kawasan seperti hamba ni. Hamba tunjuk satu lagi log yang terkesanlah bila hamba cek petang tadi. Hampir kosong keluluk tu dalam kotak topping ni. Tapi tak tahulah, takut malam ni dia naik sikit ke. Ini satu lagi. Corong dia tu hamba sudah ambil sedikit daripada koloni lain, sebab ini asalnya bukan di sini, asalnya di tempat yang lebih panas sedikit. Ini masih ada lagi pokok pisang dan hamba nasib baik letak benda ni. Tapi hamba tak buat dah benda ni lah ni, sebab ini belanja besar. Tikar getah ni mahal sebab satu gulung 200 lebih lah ni. Macam yang 300. Okey. Ini pun baru hamba beli. Tengok, ini hampir tidak ada keluluk dalam kotak topping dah. Hampir tidak ada. Tengok, ratu naik atas. Nampak ada ratu lah. Alhamdulillah, nasib baik masih ada ratu. Ratu ngayak atas topping. Tengok, tak ada telur tu. Oh, ada. Ratu ngayak dalam topping. Dan tidak ramai. Tengok keluluk. Nasib baik ada ratu. Tengok telur dia tu kering. Ini tak tahu dia akan tetah ke tidak ni sahabat. Macam tu, kempis bahagian atas telur dia. Tu ratu. Nampak? Jarang nampak ratu jalan-jalan macam tu, keliling macam tu, bahaya tu. Telur ratu ada satu. Ni tengok. Patutnya kalau malam macam ni penuh lah. Penuh naik dia naik berkumpul dalam topping. Dah. Ni satu. Tapi jadi macam ni sahabat. Ni tidak lain tidak bukan kerana panas. Okey, ini satu hamba akan tunjuk. Semua hok terkesan lah akibat panah ni dah. Baru ni kena serang. Habis menyerang ni dia lari pula. Dia lari. Ni masih ada ratu. Ratu pun sudah nampak tua sebab sayap dia terkoyak-koyak dah. Satu lagi. Ini salah satu bukti keluluk tu panas. Bukan. Ini tengok sebelah atas dia ni sudah ada peneduh tebal ni. Peneduh tebal hamba buat ni. Dan atas peneduh tu ada lagi daun pokok ceri dah. Ini siang malam memang geduk habis lah ni. Ini antara koloni super lah. Dulu 1 kilo pernah performance dia yang paling bagus dapat 1,5 kilo daripada lot ini saja. Topping 18x18 dah. Jenis bakri. Tengok dia buat apa sahabat di luar sarang dia. Dia buat sarang terus di luar. Nasib baik tak ada kantung madu saja. Dia jaring-jaring ni patut berada di dalam sarang ni. Ini tanda-tanda panas. Dan hamba nak buktikan sahabat yang panas. Kalau ada pendapat kata sebab sarang dia penuh ataupun topping dia sudah penuh, kita tengok dalam topping dia sama ada betul penuh ataupun tidak sahabat dah. Kita tengok. Malam ni mungkin panjang sikit lah, 10-15 minit atau 20 minit. Kita tengok dalam kotak topping dia. Betul ke penuh? Ini keluluk dia ramai. Keluluk dia ramai. Tapi dalam ni tidak penuh nampak. Ada ruang. Ada ruang, tengok tu. Nampak ada ruang sebab banyak ruang. Banyak lagi ruang kosong. Sebelum ni full tank ni, sampai rapat-rapat-rapat. Ada lagi ruang kosong. Tapi kenapa dia buat jalur propolis dekat luar macam tu? Kerana suhu lah, panas. Tapi ini antara yang paling redup lah. Antara yang paling redup. Dan antara batang dia besar. Bila batang dia besar, tebal macam ni, dia boleh menebat haba. Maknanya haba tu tidak senang masuk dalam dah. Bila kita tutup balik. Dan satu lagi yang nak tunjuk macam mana panasnya kawasan hamba ni. Sehingga sahabat, sehingga kejap kita tengok. Okey sahabat, kita sambung. Hamba nak tunjuk tadi betapa panasnya sehingga ataupun saking panasnya. Ini pokok kantan ni dulu merupakan peneduh ataupun kanopi kepada tiga sarang ni. 1, 2, 3. Ini koloni perangkap walaupun setahun masih tak naik topping. Tapi keluluknya makin ramai. Nasib baik ada benda tu. Jadi ada 2 sajalah benda tu masih tinggal. Sebelum ni hamba ada banyak. Jadi malam ni hamba akan alih yang ini dengan yang atas tu. Tengok atas tu, hamba letak semak-semak samun atas tu. Sebab tengok ni, pokok kantan ni sehari demi sehari dia lama-lama dia jadi mati daun dia. Tu contoh dia. Dia jadi mati. Bila dia mati, tengok tak ada lah atas tu. Sebagai peneduh dia, hamba terpaksa buat macam ni. Dan ini merupakan keluluk yang makin aktif, yang bersiming. Sebab dia batang reput, batang rambutan dia makin reput. Yang ini hamba akan alih malam ni. Yang ini hamba akan alih. Ini pun hamba bimbang lah, takut jadi macam tadi, makin malak macam itu. Kalau hamba alih letak tempat redup, dia lari juga. Hamba tak rasa bersalah sangat. Mungkin kita tak ada rezeki. Rezeki kita setakat itu saja. Ini dalam ni ramai ni. Ini dalam ni masih ramai, tengok. Masih ramai pun. Itulah macam tu lah sahabat. Patutnya ramai lagi dia. Madu hamba tidak akan ambil lah bulan ni. Sepatutnya bulan Mei ni hamba sedut madu. Tapi bila keadaan macam ini, tak ada rezeki lah bulan Mei untuk sedut madu macam tu. Hamba akan tunggu sedikit lah bila. Jadi 1, 2. Tengok tu hamba letak macam tu. Ni hamba tinggal kat sini dulu. 3 ni hamba akan alih malam ni, insyaAllah. Yang ini, ini ok. Tengok ini atas dia redup dengan rawa-rawa pokok ceri, pokok air mata pengantin, pokok sacak inci. Dan hamba letak lagi ni 90% 2 lapis. Jadi yang ini ok. Kita tak nampak, hamba tak payah buka lah. Yang ni hamba yakin okey. Dan satu lagi yang terkesan ni, petang tadi hamba buka, hamba letak di situ. Kita tengok keadaan panahnya di sini. Ni pokok durian. Pokok durian muda lah, montong dia. Sebelah atas itu cahaya matahari tidak terus langsung, tapi petang sebelah sana. Tapi itu merupakan satu faktor. Nombor 2, macam hamba cakap tadi, suhu keliling dia. Ini batang kelapa. Dia dia tidak tebal macam batang tu lah. Macam log ni. Dia tak tebal, dia ringan. Lepas tu dia, bila dia ringan, dia cepat berubah mengikut suhu persekitaran. Dia cepat sejuk dan dia cepat panas. Ini belum naik topping. Tengok dalam ni. Dalam ni sudah tidak ada. Sebelum ni sangat aktif ni. Dia bersarang di pokok cengal. Hamba pasang perangkap pada pokok cengal. Cengal pasir. Tidak ada. Ini ditinggal lah. Sudah berbulan-bulan. Hamba buka sekejap lagi. Hamba tunjuk. Sekejap lagi. Jadi sahabat, hamba sudah kena pasti. Tengok ni atas tu. Okey. Atas ni semua tertutup, sebelah sini tertutup, sebelah sana pun hampir tertutup dengan pokok manggis. Satu bawah redup. Kat situ ujung tu, sebelum ni yang diserang oleh keluluk tora, hamba sudah alih tempat lain. Jadi tempat tu kosong. Situ pun redup. Jadi ni hamba akan korek lubang. Malam ni hamba akan korek 2 lubang. 1 di sini, 1 di bawah pokok manggis tu, dekat plastik biru tu dah. Ni. Tengok ni sahabat. Hamba akan korek. Korek macam ni dan hamba akan letak stand sekat lagi. Okey, hamba lanjut. Hamba matikan kamera dulu ya. Hamba sudah tanam 2 tiam tadi sahabat. ni, oh, inilah pencabaran dia. Ini tiang ni sama simen. Sebab ini kayu dia mula mereput kayu dia mula mereput. Bila simen macam ni, kelebihan dia lok tu tak reput kekal selama-lama. Nombor dua, kelemahan dia bila nak alih macam ni lah, letak dalam kereta sorong pun berat sahabat. Jadi kita lanjutlah. Okey sahabat, ini kita sudah letak di lok baru dia. Di tempat baru dia. Lok ni lok yang ke-16. Ni pun hamba beli juga ni. Kita tengok dalam dia. Dalam dia tak ada. Dia tak buat madu sudah sekian lama sebab sejak musim panas ni. Musim panas melampau. Tapi ada lagi lah. Masih ada lagi. Keluk dia tu masih ada. Nampak tu sahabat. Hanya berada di tengah tu saja. Sarang dia. Ini kantung madu besar-besar. Tapi keleluk pun tidak ramai dia tutup. Kalau dia lepas, kalau dia lolos ni, kalau dia terlepas ni kak, malai ni, dia hilang pedoman. Rugilah musim-musim sukar macam ni dah. Hamba tunjuk untuk khusus ilmu saja. Okey sahabat, jadi hamba sudah bongkar. Sekejap, kita buka lampu dah. Hamba bongkar tadi keluluk yang hamba pasang perangkap tapi kabur lari. Kita tengok ni sahabat dah. Bismillah. Lari kerana cuaca yang panas. Ini merupakan lok super ni sahabat. Sebab hamba tak paku, banyak hijau malam ni. Tengok sendiri sahabat, habis lari. Sekejap, hamba nak tengok kondisi dia. Oh, sumber banyak tapi ratu tidak nampak. Walaupun banyak madu, hanya ada anak keluluk. Okey, yang ini mungkin kita kena buat macam ni sahabat. Ini keluluk membakar, ini keluluk itama. Maka buka. Okey, nampak ni? Keluluk lari, hanya tinggal anak keluluk saja. Madu dia masih banyak. Jadi hamba akan tukar dengan koloni yang kuat sikit. Hamba rasa hamba nak tukar dengan yang ni sahabat. Ini koloni perangkap tahun lepas. Kita tengok dah macam mana. Kalau ini ramai yang bertukar, letak sini lah. Letak sini. Macam buka tu takut ada telur. Untuk ambil 2-3 telur ratu kalau ada. Macam buat malam ni selalulah, celaka lipah. Terbel lagi tu. Mana dah? Lari dah. Celaka lipah. Okay, kita tengok dulu dalam ni macam mana kondisi. Kalau ramai pekerja dia, insya-Allah hamba akan ambil daripada koloni ni lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Okey, boleh. Alhamdulillah. Cuma kita cari telur ratu sekejap lagi dah. Sekejap lagi kita ambil telur ratu. Kita buka sarang tu untuk tengok ada telur ratu ke tidak. Okey sahabat, sekejap. Okey sahabat, kita buka ni, kita tengok. Kita minta lah ada telur ratu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya lebah Allah. Kita buka ni. Tak ada telur. Sekejap kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan kita buka ni. Kita ambil telur lah. Aduh, tak telurnya. Telur ratu cepat jumpa. Okey, tu telur baru, ni telur lama. Telur ratu macam mana? Telur ratu ada tidak? Nampak tak ada sahabat. Ada telur ratu, nasib lah. Sudah diserang kebanyakan telur baru ni sahabat. Tak apa, kita tutup. Tidak ada telur ratu, tidak jumpa. jumpa tak apa, kita cuba kelulut satu lagi di hujung sana. Sebab ni yang berbuka satu, nampak tu satu telur ratu tu. Dalam tu, dalam tu nampak tu tengah-tengah tu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Do or die this time. Wow, wow. Ini ramai kelulutnya sahabat. Mana tu telur ratu? Okey, Rahman nampak 2 biji. Alright, nampak tu. Okey, 1 2. Okey, kita ambil. Abang tak boleh nak buka kamera sebab abang nak buat kerja deh, mentah deh. Okey sahabat. Alhamdulillah kita dapat 2 telur ratu, sudah cukup lah. Memandangkan masa macam ni kita tidak boleh tamak lah sahabat. Sebab kita nak pulih ni pun 50-50. Kecuali ambo ada banyak koloni dah. Koloni ambo sangat terhad lah ni. Jadi telur ratu ni kita letakkan dalam ni elok-elok. Masih ada ni. Kejap-kejap dah. Sekejap sebab satu tangan buat kerja, satu tangan pegang handphone ni susah. Bismillah. Okey, nampak ni. Ni. Kita letak satu di tengah-tengah. Jangan letak dalam kantung madu biar dia jatuh. Elok. Kita cari tempat dia yang sesuai. Okey, satu kat situ, satu kat tepi ni. Okey, nampak ni. Kita letak macam satu kat situ. Okey, satu lagi kat sini. Alright. Jadi tengok tu katak. Katak tu amat nak tangkap. Balik jauh-jauh. Okey, macam tu kita akan alih dengan lot tu dah. Tapi lot tu kita kena fikir nak letak dekat mana. Okey, sebab ambo sudah alih tadi tempat sini. Dan lot yang duduk sini ambo sudah alih dekat sana dah. Dua-dua di kawasan redup lah. Lebih redup. Tapi suhu keliling ambo tak boleh buat apa. Ambo hanya boleh alih ke tempat yang lebih redup daripada tempat sebelumnya sahaja. Dan jadi sebelum tutup video ni, Abang nak tunjuk macam tu lah. Dan satu lagi Abang nak tunjuk yang Abang selesai tadi, alih tadi. Yang mana 3 lok semuanya Abang alih. Lok tu tadi berada di bawah pokok kantan ni. Yang satu-satu pokok kantan ni Abang jangka dia akan mati semua ni. Kalau El Nina ke apa ni berlanjutan, El Nina ke El Nino, lupa dah El Nina berkali. Panas melampau ni, Abang tengok tu dia jadi mati macam tu. Kering tu, seterusnya sudah tidak ada bayang. Jadi akan panas lah. Yang satu ni yang malih dah. Yang 2 yang sini ada malih. Dan 3 ni yang malih. Tinggal 1 tu saja. Sebab tu ada bumbung macam tu, Ambo biar dulu situ. Tapi itu pun Ambo akan alih lah. Cuma Ambo tak bubur dalam video lah. Sebab sudah 3 lot Ambo letak dalam video ni. Kalau Ambo alih yang tu bubur dalam video, nanti berulang-ulang sahabat pun boring tengok dia. Jadi Ambo tunjuk ke sahabat lok yang Ambo sudah pindah tadi. 3 lok semuanya. Kodok Ambo tangkap malam ni 3 ekor. Nak baling dalam tanah kosong, dalam semut tu. Tapi dia akan balik. Cuma liku-liku dia lah. Kalau dia tidak bernasib baik, dia akan dilanggar oleh kereta semasa dia menyeberang jalan dia. Okey, ini satu yang balik tadi. Ini satu. Ini 2 bawah pokok manggis. Tengok tu semua redup. Dan 3 lok simen tu. Berat lok simen tu sebab. Ini kalau pencuri pun dia tak siap ambil ni. Ini baru nak aktif. Tapi yang berbimbang lah. Kalau letup bawah tu dia masih panas membahang, baru nak kuat ni. Ni lok ni dulu dia diserang. Dah lah rupuk diserang pula. Ni dia sudah kuat tapi tidak berapa kuat lagi lo. Tengok corong dia tu macam ni. Katak apa? Katak pisang ni okey. Katak kodok tu tak boleh. Kodok dengan katak lembek. Okey sahabat, semoga menjadi ilmu yang bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.